Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب تمم بالخير اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقنا توفيق الصالحين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. InsyaAllah kita sambung balik pengajian kitab Bulughul Maram berkenaan dengan hadis-hadis yang berkait dengan hukum hakam yang disusung oleh Al-Hafiz Al-Imam Ahmad bin Ali bin Muhammad yang dikenali sebagai Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, lahir pada tahun 773 Hijrah, wafat pada tahun 852 Hijrah rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. ونفعنا الله بعلومه في الدارين آمين. Kita sekarang ni masih lagi di dalam bab nawaqidil wudu, bab perkara-perkara yang membatalkan wudu. Hadis yang ke-9 katanya, wa an Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam أتوضأ من لحوم الإبل؟ قال إن شئت. قال أتوضأ من لحوم الإبل؟ katanya أتوضأ من لحوم الغنم؟ قال إن شئت. قال أتوضأ من لحوم الإبل؟ قال نعم. أخرجه مسلم. Maksud hadis daripada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikenali sebagai Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu, bahawasanya ada seorang lelaki telah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, adakah aku mesti berwuduk kerana memakan daging kambing? Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, jika kamu mahu. Ia bertanya lagi, adakah aku mesti berwuduk kerana memakan daging unta? Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, ya. Dikeluarkan oleh Imam Muslim. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis ini dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam kitab Sahih Muslim daripada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, nama dia Jabir bin Samurah. Jabir bin Samurah di antara sahabat mudalah. Bukan sahabat hak yang tua macam Sayyidina Abu Bakar. Dia pun wafat pun lewat juga. Dia mati pada tahun 74 Hijrah. Kira lambat dah. Dia meninggal dunia. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis ni Jabir bin Samurah menceritakan kepada kita bahawasanya ada seorang lelaki. Okey, seorang lelaki ni dak kabar lah. Nama dia. Dia kalau dalam ilmu hadis, kalau sebut seorang lelaki lagu ni tanpa menentukan nama dia, dipanggil mubham. Tapi tidak menjadi masalah. Kerana lelaki ni adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada seorang lelaki, dia bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia tanya mana? Adakah dia perlu berwudu dari kerana makan daging kambing? Jadi lepas makan daging kambing tu kena ambil wudu ke? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabar, ikut mu lah.
Itu cakap kita. Tapi Rasul tak cakap Melayu, dia cakap Arab. Cuma kita terjemuh, kita kebodoh kan. Aikumung lah. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mewajibkan kepada dia mengambil wuduk setelah daripada makang daging kambing. Nah, jadi insyikta ni kata, maksudnya adalah kalau nak ambil wuduk pun tak apa, tambah pun tak apa. Itu kembali kepada pilihan dia. Lepas tu ditanya soalan yang kedua, Rasulullah, adakah aku kena ambil wuduk kerana makan daging unta? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, mu kena ambil wuduk kerana makan daging unta. Dalam hadis yang lain, dia ada dua hadis. Hadis kedua-duanya sahih. Hadis yang selagi diriwayat daripada Barak, seorang sahabat Rasulullah, yang mana ketika mana ada orang tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang mengambil wuduk kerana makan daging unta, tapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tawaddau laha, hendaklah kamu berwuduk kerana memakan daging unta. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada hadis ni sebahagian daripada ulama berpandangan makan daging unta membatalkan wuduk. Sebahagian daripada ulama berpandangan makan daging unta membatalkan wuduk. Tempat kita tak ada unta. Kita pergi Mekah lah biasanya kan. Sapam Mekah, kita orang yang ambil benda sapam Mekah ni, benda mutawif kita, orang yang bawa umrah tu ajak, kita pergi makan nasi mandi kali. Nasi mandi yo. Kita kata boleh . Lepas tu, dia ada belaka nasi mandi, kambing, ayam, unta pun ada. Kita kata tak biasa makan unta. Tak apa unta lah. Okey, lepas daripada kita makan nasi mandi hok unta saat ni, nasi lauk unta. Okey, mengikut pandangan sebahagian daripada ulama berpandukan kepada hadis ni, dia kena ambil wuduk. Sebab di antara perkara yang membatalkan wuduk adalah makan daging unta. Tu kita kena ingat. Cuma pandangan hok yang mengatakan batal wuduk kerana makan daging unta bukanlah pandangan majoriti ulama. Hanya pandangan sebahagian daripada ulama. Manakala pandangan majoriti ulama bahawasanya makan daging unta ia tidak membatalkan wuduk. Pandangan mazhab Hanafi, pandangan mazhab Maliki, pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i, dan pandangan ni diceritakan daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali dan beberapa sahabat yang lain, bahawasanya daging unta ia tidak membatalkan wuduk. Jadi berlaku khilaf lah dalam masalah ni, berlaku khilaf. Sehingga kan dalam mazhab Imam Syafi'i ada dua pandangan. Pandangan yang difatwa oleh Imam Syafi'i ketika Imam Syafi'i berada di negara Iraq, yang mana pandangan ni dinamakan sebagai kaul qadim bagi Imam Syafi'i, bahawasanya makan daging unta ia membatalkan wudu. Tapi kaul jadid, apa yang difatwa oleh Imam Syafi'i ketika Imam Syafi'i berada di negara Mesir, bahawasanya ia tidak membatalkan wudu. Jadi kaul qadim kata batal wudu, kaul jadid kata tidak batal wudu. Pandangan yang mu'tamad yang dipegang dalam mazhab Imam Syafi'i, makan daging unta ia tidak membatalkan wudu. Namun Imam Nawawi, seorang ulama besar dalam mazhab Imam Syafi'i, dalam kitab Majmu', dia lebih cenderung kepada pandangan yang mengatakan batal wudu, kerana dalil yang kata batal wudu adalah dalil daripada hadis yang sahih. Okey. Jadi cukuplah sekadar tu, tak payah cerita panjang-panjang kan. Jadi pendek kata, kita ambil kesimpulan bahawasanya makan daging unta ulama berselisih kepada dua pandangan. Pandangan sebahagian daripada ulama, iaitu pandangan daripada mazhab Hanbali. Mazhab Hanbali pun ada khilaf dalam masalah ni. Pandangan yang kuat dalam mazhab Hanbali bahawasanya makan daging unta ia membatalkan wuduk, dan ini juga pandangan sebahagian daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pandangan ramai di kalangan ulama hadis. Okey. Manakala majoriti ulama termasuk pandangan yang difatwakan dalam mazhab Imam Syafi'i bahawasanya makan daging unta ia tidak membatalkan wuduk. Jadi lepas daripada makan daging unta tidak perlu ambil wuduk, boleh sembahyang selalu, tidak menjadi masalah. Jangan ketuklah. Ketuk batal. Lepas makan daging unta ketuk tak ambil sembahyang. Batal bukan kerana makan daging unta, kerana ketuk. Jadi kena ambil sembahyang jugalah. Manakah sandaran majoriti ulama bahawasanya makan daging unta tidak membatalkan wuduk?
sandarannya adalah hadis yang diriwayat daripada Sayyidina Jabir yang dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dan beberapa orang ulama hadis yang lain, yang mana kata Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhuma, kana akhir al-amrayn min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tarkul wudu mimma ghayyarat an-nar, kata dia, adalah hak yang akhir daripada dua perkara yang datang daripada Rasulullah adalah tidak mengambil wudu dari apa hak yang diubahkan oleh api. Maksudnya kalau benda tu hak yang dimasak, lepas tu kalau kita makan, akhir dua perkara daripada Rasulullah adalah tidak mengambil wudu. Jadi sebahagian daripada ulama berpandangan bahawasanya hadis hak yang kata batal wudu, sebenarnya hadis ni dinasahkan hukum. Nah, jadi sebelum ni memanglah hukum dia benda kena ambil air sembahyang. Tapi hak akhir sekali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ambil air sembahyang. Okey, ni pandangan sebahagian daripada ulama. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya kita kena tahu bahawasanya khilaf di kalangan ulama mazhab, sebenarnya kebanyakannya khilaf tersebut berlaku di kalangan sahabat. Sebenarnya khilaf tersebut berlaku di kalangan sahabat. Yang mana sebahagian daripada sahabat sendiri berselisih pandangan adakah makan daging unta membatal wudu ataupun tidak. Ulama sahabat sendiri berselisih pandangan. Sahabat yang hidup dengan Rasulullah selepas daripada kewafatan Rasulullah, sahabat ni ngajar, sahabat ni ngajar. Ada sahabat yang ngajar bahawasanya tak perlu ambil wudu. Ada sahabat ngajar bahawasanya perlu kena ambil wudu. Jadi di kalangan sahabat juga berlaku perselisihan pandangan. Masing-masing ada sandaran. Masing-masing ada sandaran. Allah Rabbi. Nah, cuma walau bagaimanapun, walaupun pandangan yang difatwa yang mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i tidak membatalkan wudu, namun hak yang paling baik selepas daripada kita makan daging unta adalah kita mengambil wudu. Hak tu hak yang paling baik. Kerana di sana ada kaedah di dalam fiqh menyebut bahawasanya al-khuruju minal khilafi mustahab. Keluar daripada khilaf, hukum dia adalah digalakkan. Jadi lepas daripada kita makan daging unta, kita ambil wudu, maka sepakat ulama mengatakan sembahyang kita sah. Tapi kalau kita tak ambil wudu, masih lagi ada sebahagian daripada ulama mempertikaikan kesahihan sembahyang kita kerana tak ada wudu. Okey, ada sebahagian daripada ulama. Namun kalau kita tidak mengambil wudu, tidak menjadi masalah kerana ramai ulama yang mengatakan tidak membatalkan wudu. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya katanya wa an Abi Hurairah, hadis yang ke-10. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ghassala maytan falyaghtasil. Dia bagi itu salah, bukan falyaghtasilu. Ini salah eh. Allahu Rabbi. Padahal ni adalah cetakan daripada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia dah. Tapi kadang-kadang terjemahan pun bermasalah. Bagi pun benda kadang-kadang bermasalah. Tak tahulah lagu mana jadi lagu ni. Tak apalah. Anggaplah mesin hok yang cetak tu, hok yang tersilap. Jadi sebenarnya kalau orang bahasa belajar bahasa Arab, mana baca falyaghtasilu. Lang tu dipanggil lamul amri. Lamul amri ni di antara amil jazam. Apabila dimasuk di atas fa'il mudhari' yang tidak berhubung dengan alif dhamir tathniyah wa dhamir jamak ya dhamir muannats mukhatabah, tidak berhubung dengan nun taukid dan nun niswah, tidak dan fa'il mudhari' saat itu bukanlah akhirnya huruf illah, maka alamat jazam dia adalah sukun. Kena kata falyaghtasil. Nah, dibaca falyaghtasilu ikut dang lagu ni. Jadi kalau orang yang tidak belajar nahunya baca seterik gitu je. Tapi daripada segi tata bahasa Arab salahlah. Katanya man ghassala maytan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini akhrajahu Ahmad wan Nasa'i wat Tirmidzi wa hassana wa qala Ahmad la yasihhu fi hadzal bab syai. Maksud hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, katanya Abu Hurairah, pernah kita cerita dah sedikit sebanyak sebelum daripada ni. Kita kabadah sebelum daripada ni, kita setiap pengajian hadis kita, kita akan ceritalah sedikit je secara ringkasnya. Secara ringkas je sahabat yang meriwayatkan hadis ni daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Jadi Abu Hurairah kita cerita dah. Abu Hurairah sebenarnya bukan nama. Abu Hurairah adalah kunyah kepada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma dia masyhur kunyah berbanding dengan nama. Manda pula kunyah? Mungkin orang yang pernah mengikuti pelajaran kitab Bulughul Maram start daripada awal, ataupun orang yang pernah sentiasa duduk dalam majlis-majlis ilmu, dia tahulah apa makna kunyah. Kunyah ni adalah satu panggilan yang dimulakan dengan lafaz ayah ataupun lafaz ibu. Itu dalam bahasa Arab. Kita dalam bahasa Arab panggilan dia ada tiga. Yang pertamanya kunyah, yang keduanya nama, isim, yang ketiganya laqab, gelar. Okey, itu dalam kita biasanya dalam bahasa kita saja. Dua kita. Kita yang pertamanya nama, yang keduanya gelar. Gelar kita suka ngak gelar kat orang. Gelar lambat tengok orang buat. Gelar lalu kita. Gelar memang cukup masyhur dalam bahasa kita. Ada juga dua. Bahasa Arab lagi benda kunyah. Kunyah ni adalah panggilan yang dimulakan dengan lafaz ayah ataupun lafaz mak. Ma sudira bi abin wa um. Tu takrif dia. Apa yang dimulakan dengan lafaz ayah ataupun ibu. Abu Hurairah maksudnya bapak kepada kucing betina yang kecil. Nama dia bukan Abu Hurairah. Nama dia, ulama berselisih pandangan. Banyak pandangan ulama. Nama benda Abu Hurairah sungguhnya. Pandangan yang paling kuat, nama dia adalah Abdul Rahman bin Sakhrin. Okey, itu pandangan yang paling kuat. Allah Rabbi. Tapi orang-orang dulu, tempat kita ada kunyah orang dulu. Orang dulu, ayah hawang, ayah doloh, kunyah tu. Mok semek, kunyah tu. Mok semek mari dah, nama dia bukan mok semek. Anak dia nama semek. Okey, itu kunyah tu, orang dulu ada. Kunyah baguslah kita letak. Kerana kunyah adalah benda yang comel lah kita letak. Kerana Nabi SAW, para sahabat meletak masing-masing, meletakkan masing-masing ada kunyah. Rasulullah kunyah dia adalah Abu Al-Qasim. Itu kunyah Nabi SAW. Nama dia Muhammad ataupun Ahmad. Katanya daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, katanya sabda Nabi SAW, siapa yang memandikan mayat, sesiapa yang memandikan mayat, kata Nabi SAW, maka hendaklah ia mandi. Dan sesiapa yang memikulnya mayat, hendaklah ia berwuduk. Okey, orang yang mandi mayat, hendaklah dia mandi. Hendaklah ni dipanggil terjemahan daripada lamul amri dalam bahasa Arab. Lang suruh. Lang makna suruh. Maksudnya Rasul suruh mandi bagi orang yang mandi mayat. Ya, orang mandi mayat ni bukan seorang je. Ya, kalau bisa ke kawasan-kawasan Kuala Terengganu ni, biasanya Syekh Kapunibung lah. Kenal belakang. Syekh Kapunibung sahu lah. Amba orang duduk mamang pun kenal tak kang. Orang duduk sini dah kenal. Tapi amba asal duduk sini kok. Kenal lah. Syekh mandi mayat orang duduk Kapunibung lah. Kenal kan? Jadi kadang-kadang dia yang mandi, dia kepala. Kadang-kadang ada juga lah ahli keluarga yang tolong. Anak, abang, pakak tolong batu dia. Yang dimaksud dengan orang mandi ni merangkumi pala dan ekor. Tu maksud cakap mudah-mudah. Pala dengan ekor. Jadi orang yang cara tolong. Hak ni WM dia tak sabung. Hak ni tolong ronyo. Hak ni tolong pegang air apa semua sekali. Dia masuk bawah orang yang mandi mayat. Jadi kata Nabi SAW, siapa yang memandikan mayat, maka hendaklah. Ni perintah. Dia asal perintah wajib. Asal perintah adalah wajib. Maka hendaklah. Okey, zahirnya wajib dia kena mandi. Jadi tengok pada zahir hadis ni, mandi mayat di antara perkara yang membatalkan wudu. Namun ni bukan pandangan majoriti. Ada pandangan segelintir ulama mengatakan orang mandi mayat wajib kena mandi. Tapi ni bukan pandangan majoriti. Pandangan majoriti dan pandangan yang betul bahawasanya mandi mayat, orang mandi mayat tak wajib dia mandi. Dan ni perintah daripada Rasul. Perintah di sini bukan perintah wajib, bukan perintah sunat. Imam Al-Hafidh Ibn Hajar dalam kitab Talkhis, Imam Hafidh Ibn Hajar ni pengarang kitab kita ni, dia ada satu kitab nama kitab Talkhis, yang mana dalam kitab tersebut dia kata lagu mana zahir hadis ni nampak wajib kena mandi zahir, tapi kata kami tidak berkata wajib mandi, kami tidak meletakkan hukum mandi bagi orang yang mandi mayat tu wajib, kami tidak kata lagu tu kerana ada dua hadis. Maksudnya ada dua hadis yang mana dua hadis ni memalingkan daripada suruh kepada wajib, memalingkan suruh yang asalnya wajib kepada sunat. Asal suruh wajib asal.
Tapi oleh kerana ada dua hadis yang lain, yang mana hadis zat ni tu nampak pada zahirnya bukanlah wajib, bukan sunat, maka sebab itulah kata ulama, hukum orang yang mandi mayat selepas daripada mandi mayat, sunat dia mandi, bukan wajib. Hadis yang pertama kata Al-Hafiz Ibn Hajar dalam kitab Talkhis adalah hadis yang diriwayat oleh yang pertamanya Imam Hakim An-Naisaburi, yang keduanya Imam Baihaqi. Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa alaikum fi ghusli mayyitikum ghuslun." Tidak ada kewajipan ke atas kamu selepas daripada mu mandi orang mati di kalangan kamu, tidak ada kewajipan mu kena mandi pula. Tak. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa alaikum fi ghusli mayyitikum ghuslun idza ghasaltumuh." Kalau mu mandi orang hak mati, maka tidak wajib mu mandi selepas daripada itu. Sebab dia, fa inna mayyitakum laisa binajis, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana mayatmu bukanlah najis. Jadi orang mati bukan najis. Apa pun nak mandinya. Fa hasbukum an taghsilu aydiyakum. Maka mencukupi dah bagi kamu mu basuh tangan-tanganmu. Jadi hadis ni adalah hadis sahih. Imam Hakim An-Naisaburi dalam kitab Mustadrak al-Sahihain, dia kata hadis ni, hadis yang kita baca saat ni, bertepatan dengan syarat Bukhari dan penilaian Imam Hakim An-Naisaburi disokong oleh Imam Syamsuddin Az-Zahabi. Jadi ala kulli hal, ada hadis yang menjelaskan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak wajib kepada orang yang mandi mayat dia mandi balik selepas daripada tu. Maka hadis yang suruh ni ulama letakkan sunat. Jadi lepas daripada kita mandi si mati, sunat pula kita mandi diri kita pula. Okey, habis. Hadis yang kedua adalah perkataan Abdullah bin Umar. Di sana ada seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikenali sebagai Abdullah bin Umar. Dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Ad-Darqutni, diriwayat oleh Imam Khatib Al-Baghdadi dalam kitab Tarikh dia, yang mana kata Abdullah bin Umar, "Kunna nughassilu mayyitan." Dulu di zaman Rasulullah, kami sentiasa mandi orang mati. Lepas daripada kami mandi orang mati, faminna man yaghtasil wa minna man la yaghtasil. Selepas daripada kami mandi orang mati, ada di kalangan kami dia mandi pula, ada di kalangan kami dia tak mandi dah. Jadi dengan hadis-hadis tersebut, perintah mandi selepas daripada mandi orang mati ni, kata ulama, hukum dia sunat, bukan wajib. Dan ni adalah pandangan majoriti ulama, dan pandangan ni adalah pandangan yang disepakati dalam mazhab Imam Syafi'i. Jadi lepas daripada kita mandi orang mati, maka sunat kita mandi. Seterusnya, kata dia, dan sesiapa yang memikulnya, apa dia yang memikul, hok bawa, asap pikul ni bawa, bawa si mati, hendaklah ia berwudu. Kalau orang tu bawa si mati, hendaklah dia berwudu. Hendaklah, asal hendaklah ni suruh, suruh wajib asal. Namun kata ulama, suruh di sini bukanlah suruh wajib, bukan suruh sunat. Jadi lepas kita, kalau kita pikul si mati, sama ada sebelum ataupun selepas daripada pikul, sunat kita berwuduk. Boleh kita berwuduk sebelum daripada kita bawa, dan boleh kita berwuduk selepas daripada kita bawa. Bahkan ulama dalam mazhab Imam Syafi'i, di antaranya yang disebut dalam kitab I'anatul Talibin, bukan setakat bawa, bukan sentuh. Kita sentuh si mati, sunat kita berwuduk selepas daripada kita sentuh. Okey. Jadi ada sebahagian kitab dalam mazhab Imam Syafi'i, dia kata bukan setakat bawa sunat kita berwuduk, bahkan kita setuh masih mati pun sunat juga berwuduk. Kita pergi setuh orang mati, sunat kita berwuduk. Okey. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal, dikeluarkan oleh Imam An-Nasai, dikeluarkan oleh Imam Tirmizi. Hadis ini adalah hadis hasan, kata Imam Tirmizi. Imam Tirmizi menilai hadis ini sebagai hadis hasan. Tetapi kata Ahmad, kata Imam Ahmad bin Hanbal, tidak ada suatu hadis yang sahih di dalam bab ini. Jadi maksudnya hadis yang kita baca saat ini, ulama hadis berselisih pandangan pada menilai hadis tersebut. Ada sebahagian daripada ulama hadis menilai hadis tersebut bukanlah hadis sahih. Maksud hadis ini tidak boleh diterima. Di antaranya Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal, dia kata dalam bab ni tak ada satu hadis sahih pun.
Cuma di sana ada sebahagian daripada ulama hadis menilai hadis ini sebagai hadis makbul, hadis hasan. Di antaranya Imam Tirmizi, di antaranya Imam Az-Zahabi, Imam Ibn Hibban, Imam Ibn Al-Qattan, Imam Ibn Hazmin Al-Zahiri, Imam Ibn Daqiq Al-Aid. Jadi ramai juga ulama hadis yang menilai hadis ini sebagai hadis hasan ataupun hadis sahih. Ala kulli hal, ulama yang menilai hadis ini sebagai hadis dhaif, dia tidak ambil hadis ini sebagai sandaran hukum. Manakala ulama yang menilai hadis ini sebagai hadis sahih ataupun hadis hasan, dia jadikan hadis ini sebagai sandaran hukum. Muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebahagian daripada ulama fiqh mengambil hadis ini sebagai sandaran hukum. Lepas daripada kita mandi orang mati, sunat kita mandi, begitu juga bagi orang hak yang nak bawa orang mati ataupun orang hak yang setuh orang mati, sunat dia berwuduk. Okey habis. Seterusnya, okey kita kena sebut sekali lagi. Ada juga pandangan sebahagian daripada ulama mengatakan bahawasanya orang hak yang bawa orang mati ni bukanlah sunat berwuduk mengikut istilah syarak. Ambil wuduk macam ambil wuduk sembahyang. Ha, dia kata memang ada dalam hadis. Dia kata gua ni, barang siapa hak yang bawa orang mayat, maka hendaklah dia berwuduk. Wuduk di sini adakah wuduk hak yang pada istilah tu ke? Hak yang kita guna, yang kita ambil sebelum daripada kita nak sembahyang, atau wuduk dengan makna lain? Sebab ada juga penggunaan wuduk di dalam bahasa Arab dengan makna basuh. Ha, di sini berlaku perselisihan pula. Ada sebahagian ulama kata wuduk sungguh itulah, wuduk macam kita ambil sembahyang itulah. Okey, ada sebahagian yang lain kata dak. Wuduk di sini dengan makna basuh tangan. Jadi kalau kita pegang si mati, bawa si mati pekuk, basuh. Basuh tangan. Sekadar tu je. Dan pandangan orang yang kata basuh tangan sebenarnya ada juga hadis yang lain yang menyokong. Hadis orang yang dikeluarkan oleh Imam Hakim An-Naisaburi, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fahasbukum an taghsilu aydiyakum, maka mencukupi kamu mung basuh tangan-tanganmu je. Okey. Ha, jadi kita royaklah ada khilaf ulama di dalam menafsirkan, mensyarahkan hadis ni. Cuma apa hak yang disebut dalam kitab fiqh mazhab Imam Syafi'i sesuai dengan mazhab yang diguna pakai di tempat kita adalah orang hak yang setuh si mati, orang hak yang bawa si mati, sunat dia mengambil wudu. Okey habis. Seterusnya hadis yang ke-11. Wa an Abdullah bin Abi Bakr radhiyallahu anhuma, inna fil kitab alladhi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Amr ibn Hazm alla yamassa al-Qur'an illa tahir, rawahu Malik mursala wa wasalahu An-Nasa'i wa Ibn Hibban wa huwa ma'lul. Maksud hadis daripada Abdullah bin Abi Bakr radhiyallahu anhuma, kedua-duanya adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah sahabat, Abu Bakar As-Siddiq sahabat. Abu Bakar As-Siddiq adalah sahabat yang cukup masyhur. Anak dia, maksudnya adik-beradik kepada Aisyah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang meriwayatkan hadis ni. Jadi Abdullah bin Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhuma, dia salah seorang daripada anak kepada Abu Bakar As-Siddiq. Dia wafat pada tahun yang ke-11 daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata lagu mana, sesungguhnya dalam surat yang telah ditulis oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Amr bin Hazm menerangkan bahawasanya tidak boleh menyentuh Al-Quran melainkan orang yang suci. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis ini Abdullah bin Abi Bakar menceritakan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menulis surat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pandai menulis. Maksud Rasul menulis surat adalah Rasul suruh sahabat dia menulis. Cuma di sana ada riwayat menyebut Rasul tulis surat. Maka ada riwayat orang yang menyebut Rasul tulis bukan hadis ini, hadis lain. Maka ulama berselisih pandangan
Ada setengah kata, bukan Rasul tulis sendiri, Rasul suruh orang lain tulis. Ada setengah kata, dak, hak yang sebenarnya Rasul tulis sendiri. Tapi hak kata Rasul dak pandai menulis itu pada permulaan. Tapi pada penghujung umur Rasulullah, Rasul pandai dah menulis. Okey, di sini berlaku perselisihan di kalangan ulama. Okey, jadi hadis ni ada menyebut bahawasanya Rasulullah tulis juga. Jadi Rasul suruh orang tulis surat. Rasul kan bolehlah benda yang nak tulis. Hatta kepada siapa? Hatta kepada seorang sahabat nama dia Amr bin Hazm. Ni surat ni Rasul tulis hantar kepada seorang sahabat nama dia Amr bin Hazm. Surat Rasulullah yang Rasul bagi kepada Amr bin Hazm adalah surat yang cukup masyhur. Surat ni memang cukup masyhur. Sehingga ulama-ulama di zaman tabi'in mengambil surat ni menjadikan rujukan dalam penetapan hukum. Baik. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi surat kepada seorang sahabat nama dia Amr bin Hazm. Menerangkan dalam surat tu panjang, di antara apa yang diterangkan dalam surat tu bahawasanya tidak boleh menyentuh Al-Quran melainkan orang yang suci. Jadi orang yang berhadas tidak boleh menyentuh Al-Quran. Sama ada berhadas kecil ataupun berhadas besar. Menyentuh Al-Quran tidak boleh sama ada bagi orang yang berhadas kecil ataupun berhadas besar adalah pandangan yang disepakati oleh empat mazhab. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita tak ada air sembahyang, tidak boleh kita sentuh Quran. Kalau kita dalam keadaan keluar darah haid, tidak boleh kita sentuh Al-Quran. Di antara kesilapan yang berlaku dalam masyarakat kita, kita kena sebutlah di antara kesilapan. Dan kesilapan ni bukan berlaku kepada orang awam, bukan kepada sebahagian daripada asatidah di tempat kita. Dalam masalah menyentuh Al-Quran. Okey, kita kena cerita sikit. Sebenarnya masalah ni ada masalah lain sebenarnya, tapi ada kaitan dengan masalah menyentuh Al-Quran. Dia sebenarnya masalah membaca Al-Quran ketika perempuan sedang keluar darah haid, sedang keluar darah nifas, ulama berselisih pandangan. Majoriti ulama mazhab, mazhab Hanafi, mazhab Syafi'i, mazhab Hanbali mengatakan tidak dibolehkan. Jadi kalau orang puang tu kena tengah keluar darah haid, tak boleh dia baca Quran ketika keluar darah. Okey, ni menurut pandangan majoriti ulama mazhab. Namun mengikut mazhab Maliki dibolehkan. Bagi orang puang yang keluar darah haid, keluar darah nifas, dia baca Quran. Ketika keluar darah boleh dia baca Quran. Okey, ni mengikut mazhab Maliki. Cuma mazhab Maliki dia meletakkan syarat boleh baca Quran ketika keluar darah. Boleh baca Quran ketika istirsalud dam, ketika darah sedang keluar. Manakala darah berhenti, maka tak boleh dah baca Quran melainkan setelah daripada mandi wajib. Okay, itu dalam mazhab Maliki. Okay, kita kena sebut dulu hukum sebab kita kabur dah hukum. Lepas tu nanti kita nak kabur mana kesilapan yang berlaku dalam masyarakat kita yang terjadi kepada sebahagian daripada para asatidah. Ulama berselisih pandangan di dalam menetapkan hukum perempuan yang keluar darah haid dan nifas boleh tak nak baca Quran. Sebahagian daripada ulama kata tak boleh. Ni pandangan majoriti ulama. Tak boleh orang puang datang haid, datang nifas, baca Quran. Sama ada dia tu orang ngajar orang ke, ataupun dia hafiz Quran ke, hafizah ke, tak boleh. Kalau mung hafizah, kalau mung nak ulang, nak murajaah, benda yang mung apa? Murajaah dalam hati saja. Okey, ni menurut pandangan majoriti ulama. Namun ada pandangan ulama muktabar, iaitu mazhab Maliki, mengatakan orang yang keluar darah haid, orang yang keluar darah nifas boleh baca Quran. Tak ada masalah. Boleh. Cuma kena ingat dalam mazhab Maliki dia meletakkan syarat boleh baca Quran indar ataupun ketika istirsali dam, ketika darah sedang keluar. Manakala kalau darah telah berhenti, dalam mazhab Maliki pun tidak boleh juga baca Quran melainkan setelah daripada mandi wajib. Kalau darah berhenti, tak boleh dah baca Quran. Kena mandi wajib dulu baru boleh baca Quran. Okey. Sekarang ni yang berlaku khilaf boleh ataupun tidak adalah baca. Jadi bagi orang puang, dia boleh mengambil pandangan mazhab Maliki dalam masalah ni nak baca Quran ketika datang haid, boleh. Tak ada masalah sebab pandangan ulama muktabar. Tapi sebaik-baiknya dia elok kerana masalah ni masalah khilaf. Keluar daripada khilaf digalakkan. Tapi kalau nak ambil pandangan mazhab Maliki tidak menjadi masalah. Tapi kena ingat, hak yang berlaku khilaf baca sahaja. Manakala sentuh tak ada khilaf di kalangan empat mazhab mengatakan tidak boleh. Jadi dia kata tak apa baca Quran ketika haid sebab kita ambil mazhab Maliki, tapi dia biarkan pelajar-pelajar dia pegang Quran
Sedangkan dalam mazhab Maliki tidak juga mengizinkan orang yang keluar darah haid pegang Quran. Okey, kena ingat. Masalah pegang berbeza dengan masalah baca. Hak yang berlaku khilaf masalah baca. Ada pun masalah pegang Quran, menyentuh Quran bagi perempuan yang haid, sepakat ulama empat mazhab. Kita banyak empat mazhab. Jangan kata ada lagi pandangan ulama yang lain daripada empat mazhab. Memang ada. Kalau kita nak cari hak yang ada-ada berlaku masalah. Kalau kita nak cari. Allahu Rabbi. Ni kita banyak pandangan empat mazhab. Pandangan mazhab Maliki, Hanafi, Syafi'i dan Hanbali. Baik. Bahawasanya sepakat ulama empat mazhab mengatakan tidak boleh bagi perempuan yang haid pegang Quran. Okey, itu benda yang perlu kita kena faham dalam masalah ni. Jadi kalau kita nak baca Quran, sebaik-baiknya janganlah. Sebab di sana majoriti ulama kata tak boleh bagi orang puang yang datang haid, datang nifas. Cuma kalau nak baca juga, oleh kerana ada pandangan ulama mu'tabar mengatakan boleh, ikutlah pandangan tersebut. Cakap kita taklid, ikutlah pandangan tu. Cuma kena ingat, masa kita nak baca, orang puang lah. Orang lelaki tak ada tubik haid. Cuma kita kata ni, untuk orang puang. Bukan kita, kita mana ada haid kita. Untuk orang puang . Jadi orang puang, dia jangan sentuh Quran ketika dia datang haid. Sebab sepakat ulama mengatakan, sepakat empat mazhab mengatakan tidak boleh menyentuh Quran bagi perempuan hak yang datang haid. Okey. Jadi kalau sebut kata suci, suci daripada hadas kecil dan suci daripada hadas besar. Jadi orang tu kalau tak ada wuduk ataupun dia berjunub, belum lagi mandi wajib, ataupun dia sedang keluar darah haid, sedang keluar darah nifas, tidak boleh dia pegang Quran. Hadis dalilnya hadis dalam surah yang Rasul hantar kepada Amr bin Hazm, bahawasanya tidak boleh menyentuh Quran melainkan orang yang suci. Hadis ini diriwayat oleh Imam Malik dengan cara mursal. Maksud mursal di sini, hadis ini terputus sanad. Allahu Rabbi. Apa perbahasan sanad kita tak bahalah. Sebab untuk orang awam, orang awam ni untuk makan le je. Dok bahas sanad pula pening gitu je. Sama kan dok jumpa tangga masjid dok tubik kan. Jadi perbahasan panjang. Cuma oleh kerana disebut, kita kena kabarlah benda sikit-sikit. Jadi kalau sebut kata mursal dengan makna terputus sanad. Sanad tidak bersambung. Dia biasa hadis yang terputus sanad adalah hadis dhaif. Okey. Namun sanad ni disambung oleh Imam An-Nasa'i. Imam An-Nasa'i meriwayat hadis ni, sanad dia bersambung. Begitu juga Imam Ibn Hibban. Tetapi kata Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, hadis ni hadis yang mempunyai kecacatan. Hadis ni ada kecacatan dia. Allahu Rabbi. Jadi kalau melihat kepada sanad, memang hadis ni tidak boleh dinilai sebagai hadis sahih. Namun ramai ulama-ulama hadis, di antara Imam Ahmad bin Hanbal, menjadikan hadis ni sebagai hujah. Hadis ni kalau dikira daripada sudut sanad bermasalah. Tapi hadis ni diterima, dipanggil at-talaqi bil qabul. Diterima hadis ni oleh ulama-ulama di zaman tabi'i. Sehingga ulama di zaman tabi'in menjadikan hadis ni sebagai rujukan dalam menetapkan hukum hakam. Maka ulama kata walaupun sanad bermasalah, tapi hadis ni talaqi bil qabul, hadis ni cukup masyhur, maka ramai ulama menilai hadis ni sebagai hadis sahih. Sehingga kan Imam Syafi'i dikata lagu mana? Lam yaqbalu hadha al hadith hatta thabata indahum annahu kitab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Syafi'i, ulama-ulama tidak menerima hadis ni sehinggalah sabit di sisi mereka itu bahawasanya ni memang betul-betul tulisan surah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Hakim An-Naisaburi menyebut lagu mana? Qad syahida Umar bin Abdul Aziz wa Imam asrihi Az-Zuhri li hadha al-kitab bi sihah. Sesungguhnya Umar bin Abdul Aziz seorang ulama dan seorang raja yang sangat adil di zaman pemerintahan Bani Umayyah. Begitu juga Imam Ibn Shihab Az-Zuhri telah menyaksi bahawasanya surat ni adalah surat yang sahih datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ramai lagi lah ulama-ulama yang menerima hadis ni. Okey, walaupun daripada sudut sanad bermasalah, tapi ramai ulama menerima sehingga kan Imam Ahmad bin Hanbal, imam kepada ulama-ulama hadis, menjadikan hadis ini sebagai sandaran hukum, sebagai hujah. Baik. Kita rasa situ dulu pertemuan kita pada malam ni. InsyaAllah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar apa yang kita bincang pada malam ni
sama-sama dapat mengambil manfaat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'da wa a'lam. Allahumma haqqiqna bittiba'i nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Wa sallillahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.